Okey, Assalamualaikum. Hai. Kali ni saya nak berkongsi pula berkenaan dengan macam mana kita nak login dalam apa ni, portal One Day Starinet ataupun Yes Frog VLE. Okey. Ini dah lama dah Frog VLE ni, tapi kerana lama dah kita tak buka kan. Mungkin ada yang tak ingat, jadi saya akan refresh balik lah. So kalau kita pergi dekat Google Chrome ni, kita type kod sekolah kita. Okey. One Day Starinet. Okey, enter. Dia akan macam ni lah untuk sekolah saya. Ok, ni atas sekolah masing-masing lah. So kalau keluar macam ni, kita kena klik dekat sini. Ada ikon kecil dia gambar frog. Di sini ada sign in tu, klik sign in. Ok, ID lah, juga password. Okay, dia ada apa orang panggil, features baru eh. Sorry, ada features baru eh dalam Frog Play ni. Dia punya paparan dia. Okey, kalau kita nak tengok dekat dia, ada macam-macam di sini. Ada drive, play, boost. Ya, apa ni? Booking calendar. Okey, bookshelf, calendar, department size. Okey, kalau kecil sangat, saya ejak-ejak eh, besar sikit. Nampak. Okey. Minta maaf eh. Okey, dia ada Frog Drive, Frog Play, Boost, Calendar, Bookshelf, Calendar, Departmental Sites, Discover, Email, Forum, Frog Academy, Frog Play Live, Frog Store, Google Drive, Lesson Center, Lesson Planner, Smart Schemes, Markbook, Sites, Leaderboards, World Leaderboards. Okey, dah banyak dah daripada dulu. Okay, so kalau kita nak pelajar apa ni rujuk bahan eh, ada banyak kat sini. Ini bootshelf ni untuk buku-buku lah, termasuklah buku teks. Boost ni kita bahan-bahan daripada cikgu-cikgu eh, dari sumber di Malaysia, daripada pelbagai subjek eh. Semua ada sini. Okay, so saya klik dekat boost. Okey, cikgu nak mengajar subjek apa, cikgu klik dekat subjek. Okey, contohnya kalau bahasa Inggeris, kita klik dekat bahasa Inggeris. Okey, contoh tingkatan 1 di 1 ni darjah, di 1 tingkatan 1. Ada listening, speaking, reading, writing. Okay, ini ikut tingkatan 1 lah. So saya ambil listening. Okay, content standard. Dia ada lah content standard. Okay, saya ambil 1.1. Understanding, understand meaning in a variety of familiar contexts. Alright, so ni eh, contohnya kalau kita belum add, dia akan keluar, tak keluar added, dia keluar add sajalah. Jadi cikgu klik dekat add tu, dia akan ada add ke sini. Okay,
pada edit tu dia akan keluar edit lah. Lepas kita dah add. Okay, so kita buka ni. Klik dekat edit tu. Okay, dia akan buka lah bahan tu. Bahan boost. Sekarang ni saya buka bahasa Inggeris. Tengah satu. Tajuk listening. Okay. Standard dia, understanding meaning. Alright. Unit 3, wild weather. Ada learning goals, learning resources, activity, assessment. Okay. Jadi, siap dengan video dia sekali. Okay. Kemudian dia ada learning resources. Bahan-bahan dia. Jadi dia ada gambar pun ada. Ada aktiviti. Okey. Aktiviti. Ada aktiviti ni. Kita klik satu tengok. Read and answer. Okey, yang ni dia, dia buka di web page ni lah. Okey. Aktiviti untuk pelajar. Okay. Ada reading comprehension. Okay. Pelajar boleh jawab situ. Kemudian get score. Okay. Boleh tahu correct answer. Okay. Menarik juga. Okay. Okey, kemudian ada assessment. Assessment ni penilaian lah. Okay, answer all the question in the quiz. Celebrate your learning with the frog play games. Okay, guna frog play lah, launch quiz. Hai, assalamualaikum. Jangan lupa ya, subscribe, like dan share channel saya untuk bagi saya lebih semangat upload lebih banyak video di masa akan datang. Terima kasih. Selamat menonton. Okay. Untuk ni, higher or lower? Start quiz. Okay. Jadi pelajar boleh terus jawab situ. Okay. Itu saja. Perkongsian saya pada hari ini. Jadi selamat mencuba. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe. Okay. Like, komen dan subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.